Selamat pagi. Nama saya Lin Song Seng. Saya murid Sekolah Kebangsaan Pendidikan Khas Batu Pahat. Buku bertajuk Semut dan Merpati boleh dibaca secara santai di bersama adik beradik atau rakan sebaya. Pada suatu hari, seekor semut sedang minum air di tebing sungai. Tiba-tiba, anjing bertiup dengan kencang, semut itu terjatuh ke dalam sungai. Saya suka buku ini kerana dalam cerita ada haiwan yang saya suka, ialah tu Merpati. Bagi saya, burung merpati, burung merupakan burung yang cantik dan pandai. Buku secara keseluruhannya menceritakan bagaimana seekor semut terjatuh ke dalam sungai dan diselamatkan oleh seekor burung merpati. Semut itu berjanji akan membalas jasa burung merpati itu satu hari nanti. Secara kebetulan, beberapa hari kemudian, seorang pemburu datang ke sungai untuk memburu burung. Semasa pemburu ini memburu burung merpati, semut menggigit kaki pemburu dan anak panahnya terlepas sasaran burung merpati. Burung merpati mengucapkan terima kasih atas sebab tindakan semut yang bijak itu. Pengajaran yang boleh kita dapati dalam cerita ini ialah kita haruslah membantu orang ketika memerlukannya. Buku ini tersebar 24 alamat dan harganya RM35 sahaja dan boleh didapatkan di mana-mana kedai buku yang berdekatan dengan anda. Jom baca dengan saya. Sekian, terima kasih. Okey, ambil. Pada satu hari, seekor semut sedang mengenai di tebing sungai. Tiba-tiba, air bertiup dengan kencang.